Ja, Wunderbarkeit. Hallo. Warte, warte. Ja. Na, kat dia sangat tinggi, baru tu kan ibu kenal sering nak lagi. Dia degi degi nak kalah ni. Hah? Eh, siapa tu? Sering lagi kan, na? Eh, na, ibu. Kalau ni ke, tu jangan kena bah. Tak turun. Eh, tawat je lah. Yeah.